إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم كافة الأنبياء والمرسلين وإلى سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وإلى بقية الصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم خصوصا لمشائخنا ولأساتذنا ولوالدنا ولأجدادنا شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قال الله تعالى وهو أصدق القائلين: "سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي" ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما. سخرنا مع داود الجبال يسبحنا والطير كنا فاعلين ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم انا نسالك العلم اللدني والمشرب الصافي الهاني يا وهاب يا غني برحمتك يا ارحم الراحمين Amma ba'du Alhamdulillah syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Di atas nikmat Allah kurniakan kepada kita Dipanjangkan umur Diberikan kesihatan Diberikan waktu yang lapang Sehingga boleh menjadikan waktu ini sebagai ibadat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Dua nikmat kata Nabi SAW Yang kebanyakan manusia dia lupa. Ha, lupa maksud lupa untuk bersyukur. Ha, dia syukur nikmat-nikmat yang Allah beri tapi kadang-kadang dua nikmat yang lupa untuk bersyukur ha, kerana sentiasa dapat. Ha, satu benda Allah Taala bagi semua, ha, ada sentiasa kita dapat tidak diketahui qadar tersebut melainkan selepas daripada hilang. Ah ha, itu disebutkan nikmatun tu'a tu'rafu qadruha inda izadatiha iaitu nikmat itu diketahui qadarnya apabila hilang. Ha bila ada dia tak berasa bila hilang baru dia berasa. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam nikmatani magh apa magdhumatani inda nas. Dua nikmat yang sering kali dilupakan di sisi manusia iaitulah as-sihhatu wal farah sehat dan juga lapang waktu Allah beri kita sehat tubuh badan Allah beri kita lapang waktu maka tu dua nikmat yang wajib kita syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan dua nikmat inilah menjadi modal paling besar untuk kita mendapat pahala di sisi Allah nak boleh pahala di sisi Allah ta'ala kan jarang daripada Allah seumpama kita ni berniaga dengan Allah maka ada modal yang kita kena keluar nak. nak boleh utung pahala nak boleh utung segala kurniaan Allah maka modal yang kita keluar paling besar itu ialah masa ha, masa kita itu sendiri ha, tu. maka dengan masa yang kita beri kepada Allah Allah Ta'ala jual kepada kita syurga Inna Allah ashtara minal mu'minina Bi anna lahumul jannah Kata Allah Ta'ala Sungguh Allah membeli daripada orang-orang beriman Diri-diri mereka Dengan bahawa sebagi mereka itu syurga Jadi Allah Ta'ala bayar masa kita Diri kita, waktu kita Dengan syurga di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala Itu ha, tu tinggal laginya kita nak guna waktu kita ni supaya mendapat keberkatan di sisi Allah ha, supaya setiap waktu dianggap kita ni orang yang betul-betul mengabdikan diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala ha, jadi lagu mana kita nak menjadikan waktu kita ni keseluruhannya ibadat dia ada ibadat ni dua kata Imam Ibn Atta'illah As-Sakandari dalam kitab hikam dia sebut satu ibadat dalam waktu dia panggil. Satu ibadat bagi waktu. Ada ha, tak sama? Hukukun fil awqat wa hukukul awqat. Ada kewajipan-kewajipan dalam waktu. Dan ada kewajipan bagi waktu itu sendiri. Ha, jadi, disebut oleh Imam Ibn Atta'ilah. Ada kewajipan ni di dalam waktu. Apa kewajipan dalam waktu? Huququn fil awqati yumkinu qada'uha. Kewajipan dalam waktu mungkin kita nak ganti. Ha dia boleh ganti. Ada juga Allah perwajibkan kita buat sesuatu bila kita luput boleh ganti. Tu dia panggil kewajipan di dalam waktu. Ha kewajipan dalam waktu. Apa maksud kewajipan dalam waktu? kita boleh faham maksud kewajipan dalam waktu ni seorang yang beriman dia nampak waktu dia ada sebahagian tu milik Allah ha, tu. bila sebahagian waktu dia milik Allah maka ada kewajipan yang dia kena buat ada pun kewajipan bagi waktu tu sendiri bagi orang yang dia memandang waktu itu keseluruhannya milik Allah tak ada milik dia semua Allah belakang Maka kata Ibn Atta'illah, Hukukul awqat la yumkinu qadauha. Kalau kewajipan bagi waktu, tidak mungkin kita gati. Tak mungkin kita qadau. Contoh apa kewajipan dalam waktu? Contoh semayang. Semayang wajib. Semayang subuh wajib. Semayang zuhur wajib. Semayang asar wajib. Semayang isyak. Semayang maghrib. Tapi kalau kita tinggal subuh boleh gati tak? Boleh. Ha, tadi tak semayang subuh. Ni boleh ganti. Hak belum-belum pada ni. Kita tinggal zuhur. Boleh ganti? Boleh. Ha, itu dipanggil kewajipan dalam waktu. Ada pun kewajipan bagi waktu. Dia tak boleh ganti. Ha, lagu mana tak boleh ganti? Ada. Kalau kita nampak hak kita duduk semayang. Boleh ganti. Kita puasa. Boleh ganti. Hak tinggal Ramadan. Ganti. Kalau apa nama lupuk Ramadan 2 tahun maka kena ganti juga walaupun kena bayar fidyah tambahan tu. Ha tu, kita tinggal tahun lepas tinggal Ramadan, tahun ni kena ganti. Kalau habis masuk jumpa Ramadan hak baru pula tak ganti lagi kena bayar fidyah. Tetapi ganti tetap tak kena ganti. Ha tu ibadat hutang kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ad-dainu minallahi aula hutang daripada Allah tu lebih-lebih utama kita kena ganti kalau hutang dengan manusia pun wajib kita kena tunai indikan pula hutang dengan Allah Ta'ala Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuh oh, kata Allah. Hei orang beriman, bila kamu berhutang, satu hutang dengan manusia, maka kepada waktu tempoh yang tertentu, maka mu Ah ha, tu kata Allah. Iza tada yang tu bila ila ajalin musama faktubu. Bila mu hutang orang mu nak bayar pada waktu yang ditetapkan sekian mu kena tulis takut tak ingat. Tu hutang dengan orang, ni hutang dengan Allah lagi-lagi kena tulis. Ada hak zuhur banyak mana nak qada, hak asar banyak mana nak qada. Biasa tulis-tulis ni qada yang tidak wajib segera. Ha tu kena tulis. Pasal banyak kadang-kadang kalau kodok segera ada ha, dia kena kodok selalu ha, tak boleh sipang batu semayang ni ada dua ada kodok semayang gati yang wajib wajib segera dia panggil wuju wujud bufauran ada semayang kodok wajib yang tak segera kita gati kena gati selalu ha, tu dia panggil kodok segera hak gati selalu ni hak mana semayang yang tinggal sengaja sengeleng ha, tu wajib kena gati segera kita kejut dah subuh tadi tidur semula habis waktu maka sedar tu wajib kena ganti selalu ha, tu dia panggil wajib kena ganti segera ada juga kena ganti tapi tak wajib segera ha, tu misalnya tak ingat Allah ingat semayang dah sudah-sudah habis waktu maka lupuk semayang kena ganti kena ganti lah tapi tak wajib segera ha, tu kena ada azam kita nak ganti bila eh sibuk lagi nak ganti hujung minggu ni lah ha, contoh maka kena ada azam nak ganti lah sama juga semayang Orang perempuan yang keluar darah kan Dia tu keluar darah Kalau uh, uh, dia putus darah tu Asal Zuhur kena gati Kalau dia putus darah tu Isyak Maghrib kena gati juga Ha tu Dah kena gati tu segera Dah ha, tak wajib gati segera Ha tu Tak wajib gati segera Maka dia tulis-tulis ha, tu Maghrib kena gati Dia putus darah pu, Apa lepas so, asal kelima asal kena semayang lah pasal waktu ada lagi lepas tu zuhur kena gati kena kodok lepas tu dia putus darah pukul 9 malam pukul 10 malam waktu isyak isyak kena semayang lah dalam waktu lagi dan maghrib maghrib kena gati kena kodok ha, tulis kalau tak ambil kodok selalu lah tulis pasal hutang dengan manusia pun Allah Ta'ala perintah suruh tulis ini kan pula hutang dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala Ha, Lebih-lebih lagi, kita kena tulis lah. Ha, tu tak kira lah hutang hak wajib segera ke tak wajib segera. Ha, tu. Seorang dia tanya juga, sebab apa kena gati? Sedangkan putus darah tu asal gati juga Zuhur Ha, mazhab kita dia mudah je eh, Semayang yang boleh dijamuk, dia kena gati. Gati maksudnya, dia kiyah dalam bak jamak Kalau kita pergi musafir, kita boleh semayang Zuhur dengan asal sekali kita boleh pelewatkan zuhur dalam waktu asar dia panggil jamak takhir kita pergi musafir ke Kuala Lumpur lepas tu kita pun boleh dak kita nak lewatkan mayang zuhur dalam waktu asar boleh mana kita boleh semayang zuhur dalam waktu asar kalau kita nak takhir maghrib ni isyak boleh kita nak semayang maghrib dalam waktu isyak maka mazhab kita kiyah kalau jamuk boleh semayang maghrib dalam waktu isyak zuhur dalam waktu asar maka kalau kapuang putus darah gitu juga ha, dia putus darah waktu asar maka boleh bukan boleh wajib seperti mana jamuk boleh mayang zuhur dalam waktu asar maka putus darah asar kena mayang zuhur dalam waktu asar juga kena lah, kena kodok Ah ha, tu mazhab kita. Maka nak ceritanya wajib kita kena tunai, wajib kena ganti. Lepas tu ada kewajipan yang Allah Ta'ala beri kepada kita tapi tak boleh gati ha, tak boleh gati, dia panggil hukukul kata Imam Ibn Atta'illah hak kewajipan bagi waktu la yumkinu qada'uha tak mungkin gati ha, tak boleh gati, maksudnya kalau dia habis-habis lepas-lepas, kalau tinggal tinggal, tak boleh gati semula dah ha, tu apa kata Ibn Atta'illah, pak pak perkara dia tengok atas waktu kita waktu kita ni ada empat jenis dia pertama dia panggil waktu baliyah waktu ujian waktu bala dia panggil Allah uji kita dengan perkara yang tidak disukai oleh hawa nafsu yang kedua waktu nekmat ha, waktu Allah beri nekmat benda yang nafsu kita suka yang ketiga waktu apa nama ta'at kewajipan ataupun taat yang kita buat kepada Allah dan yang kepak waktu maksiat waktu kita melakukan dosa dan maksiat ada empat jenis kata Imam Ibnu Athaillah. Dalam kita hikam disebut waktu kita sehari semalam dia ada empat jenis. Kadang-kadang nikmat, kadang-kadang bala ujian, kadang-kadang taat, kadang-kadang maksiat. dia tak lagi dari empat tu. Macam kita sekarang ni duk buat apa? Duk mengaji, duk belajar dia panggil taat. Ah ha, dutaat ha, kepada Allah. Tadi kita buat apa tadi? Tadi gi sarapan makan nasi. Ah ha, tu nikmat. Ah ha, tu nikmat di sisi Allah Taala. Pakai gi pak kuliah, nak gi hospital pula, nak gi check appointment temu janji. Ha tu bala, ujian. Ha dak. Nak check kencing manis, check darah tinggi, hari ni kena pergi temu janji doktor. Gi pula tengok-tengok naik darah. Ha, naik kencing manis. Allah mana kata azab sungguh bala sungguh Atu ha, ujian ha tu ujian lepas pada tengok naik darah naik habis nak marah kat orang ha tu mok siap pula ha gitu dok pusing waktu itu, lepak tu ha dak kadang-kadang nikmat kadang-kadang taat kadang-kadang mok siap kadang-kadang bala ha tu pusing kipak tu lah tak ada waktu lain kata ibnu athaillah pak waktu ni tiap-tiap waktu ada kewajipan dia ha mana waktu nikmat kewajipan kita syukur kepada Allah ha tu waktu nikmat ha tu kewajipan bagi waktu nikmat itu ialah syukur ha syukur kepada Allah dan waktu bala ujian Allah beri pada kita kewajipan bagi waktu bala itu ialah sabar ha sabar atas bala ujian yang, yang Tuhan beri dan waktu ni'ataat kita kepada Allah kewajipan bagi waktu ta'at itu syuhudul minnah menyaksikan kurniaan daripada Allah kita nampak kita boleh mengaji ni Allah Ta'ala beri kita nampak kita boleh semayang Allah Ta'ala beri rezeki kita boleh zikir Allah gerakkan lidah kita Allah apa kita puasa Allah beri hidayah pada kita nampak kurniaan dari Allah dan kewajipan bagi waktu maksiat itu taubat kepada Allah. Ha tu taubat kepada Allah menyesal dosa kita buat kembali kepada taat azam tak boleh buat tinggal dosa ha tu tu dipanggil kewajipan bagi maksiat bagi waktu maksiat apa maksud tak boleh qada tak boleh qada ni kalau contoh tadi kita makan nasi lemak bagi tadi syukur dak pada Allah ai tak syukur eh tak ingat nak syukur ha dak belebeh lah Mendinasik nasi lemak tahu hebe. Ha belepe ade suku dak. Ha tak jadi nasi lemak kedah ni. Ha tu. Kau saja. Maki suku. Tak suku. Tak ada tubik alhamdulillah. Ha boleh makan. Ha dak kenyang hari ni. Tak ada tak tubik. Dia tubik benda lain dulu. Maka kita pun sedar ai eh, tak ingat nak suku tadi. Lepas tu ni nak suku ni boleh dak nak kati hak tadi? Tak boleh dah. Sebab apa tak boleh? Sebab sekarang kena suku sekarang. Ah, ha, begitu. Kita tengah makan nasi belauk sekarang baru teringat. Pagi tak ada nasi lemak tak ingat nak syukur. Tak boleh dah lah sebab demo kena syukur nasi belauk pula. Ah, ha, gitu. Kalau gi syukur tadi hak ni pula lupa. apa? Tak boleh. ada ha, kata guru kita gak dia macam air hak mengalir. Air mengalir, air terjung ke apa mengalir. Kalau kita sekat atas bawah tak turun. Sekat bawah tak ada. Mana dia gerak semua. Kewajipan tu ada semua. Kalau kita sekat air tengah mengalir putuh, Tak gerak. Jadi kalau kita tak syukur, habis. Ha dia habis gitu je. Ha tu orang arif. Dia nampak waktu dia serama milik Allah. Kalau tak dia tak syukur, habis. Tak nak syukur dah. Tak boleh nak syukur. Ha dak. Tu waktu nikmat dipanggil. Waktu azab bala kena sabar. Dok kita tak di gi tengok naik gi cek hospital darah naik. Ha tak kita marah-marah kita. Nak salah kau orang sajalah. Ha, ni, ma, ni naik ke hanok ni tak ta, ta, bahasa, tak dengar kata ha, nak marah korang ni hak Allah wih ujian tu tahan tak tahan, tak nak terima eh, tuhan bagi tak boleh lepas lain ni, darah naik lagi tak turun lagi ni, lepas tu eh betul ingat nak sabar pagi tadi boleh dah nak kati, tak boleh lah sebab dia kena, kena sabar pulak sekarang ha, kena sabar pulak sekarang kita tadi kena menyakit sekarang ni pun sakit lagi boleh ganti tak hak sabar tadi? Tak boleh. Dipakai habis gitu je. Ha tu kata Ibn At-Ta'ilah Ada, ha, pakai habis pakai sudah lagu tu lah. Kita pak hari masuk wak masuk kena influenza. Ha le ni kan nyakit influenza, habis pakak kena seorang demam, jakit seorang. Ha tu. Dua hari lepas, kemarin ke dua hari lepas, dua hari lepas baru kita gi Uh, mayak-mayak baca talking mati influenza Mula-mula kena strok orang tua tu tok saudara lah tok saudara kita orang tua dah mula kena stroke lepas tu kena influenza kena kuarantin ha, mati dua hari lepas mati ha minta jadi tok imam boleh talking apa lah. tengok mana nyakit kita masuk uap 3 4 hari kena tahan lepas tu hari pertama gelisah baik tak boleh nak terima eh ha tu hari kedua sama ketiga sama lepas tu hari ni kita dengar bab sabar eh tak boleh pasal ujian Allah beri kena sabar dah buat apa kena sabar sebab kalau kita tak sabar pun tak hilang juga dia sama je kita sabar pun tak hilang tak sabar pun tak hilang beza dia kalau sabar boleh pahala kalau tak sabar berdosa lah pula ha, tu je tempat beza tempat beza tu balik pahala je balik takdir Allah tak ada ubah ada berlaku apa pun semua Tuhan takdir berlaku dah Ha, Sayyidina Umar bila nak pergi ke tempat ada wabak Nabi larang kan la adwa Nabi kata apa penyakit berjakit kalau ada kena satu negeri wabak tak boleh orang masuk orang negeri tak boleh keluar takut berjakit lah saya nak umur nak pergi ke negeri yang berlaku ta'un zaman dia jadi khalifah undur semula tak jadi pergi dah tempat tu kena ta'un kena wabak kena penyakit kata saya nak umur Rajakna minal qadar ilal qadar. Kita balik daripada takdir, pergi kepada takdir. Ha, sama je. Bukan kata kita lari dari takdir, tidak. Bukan kita bila tak pergi ke tempat nyakit, jadi tak jakit. Maksudnya, asal Tuhan takdir kita jakit, kita lari. Lepas. Tak. Memang Tuhan takdir kita tak jakit lah jawabnya. Ha, makna begitu Ada. Ha, kita bawa kereta, nak langgar divider, undur. Ha, apa? Konan konang ngejuk selamat kalau tak langgar divider mati situ lah kemalangan accident maknanya apa asal Tuhan takdir kita berlanggar lepas tu tak jadi bukan Tuhan takdir kita tak, tak jadi berlanggar lah tu memang Tuhan takdir tak berlanggar lah jawabnya ha, tak. memang takdir tak berlanggar kalau lah boleh lari dari takdir tak ada lah tempat orang paling selamat hospital tapi hakikatnya tempat paling banyak orang mati hospital ha, paling banyak orang mati gitu nak lari dari mati Hak kena seteruk gi nak selamat. Hak kena kecil manis gi nak selamat. Kena kerak kaki sepita tak ada kat kaki rumah kecil manis. Ha tu. Mari kerak kaki rumah kat diri lah payah sangat. Dok sepita kerak kaki. Gi sepita nak mengelok kena kerak kaki. Siapa sepita kena kerak. Gi sepita tak ambuh mati. Dalam perjalanan mati ataupun siapa mati. Ha mana kata kau? Hak berlaku semua takdir daripada Allah Ta'ala Ah, ha, tu kata Saidina Umar, kita balik dari takdir gi ke takdir. Dah beza dia, beza pahala tu Nah, Kalau redha boleh pahala, kalau sabar boleh pahala. Kalau tak redha, tak sabar, ha oh, naya tu kita lah. Tak sedap duduk saja. Ha tak sedap duduk eh. Benda memang tak dapat doh. tapi tak sedap duduk. Ha tu beza. Tapi kalau kita redha, Allah jamin tenang. Ha, Allah jamin seronok. Dalam hadis kursi kata Allah in radita bima qasam tuhulak kata Allah ya bena Adam hei anak Adam la takhafanna min dhiqi rizq jangan takut sepik rezeki fa inna khaza ini malana perbendaharaan aku ni rezeki aku ni penuh tak terkira tak terbilang banyak sangat kata Allah maka kata Allah ya bena Adam in radita bima qasam tuhulak kalau mu redha dengan apa aku bagi kamu mu redha Kata Allah araf tu qalbaka wa badanak. Aku wirehak hatimu dan badanmu. Tubuhmu rehat, hatimu rehat. Tenang. Bila mu redha dengan apa aku beri. Tapi kata Allah illam tardo bima qasamtuhu lak. Tapi kalau mu tak redha dengan apa aku bagi, adakah maksud Allah wihak lain? Mana kita tak redha? Kita nak 200 tu habis 100 hari ni. Ha, mana kata boleh 200? Dok. Bukan kata lagi takdir dok. Ada kita nak nak nasi nak we lembuk hangit. Redo dok? tak? Tak reda eh. Oh gerang. Berasa nak kata orang berasa. Kita nak nak hangit kita nak kata orang. Mana gerang punya masa Nak cekik anak, nak cekik tok laki. Padahal kita nak goreng hangit. Apa apa? Tak reda, eh. Tuhan bagi. Dia kalau kata Allah kalau mu tak reda dengan apa aku bagi, adakah aku ubah takdir? Dak kata Allah. Ah ha, tu roh, apa? Rokdol wuhu shifil bari tarkudu fil bari rokdol wuhu shifil bari kata Allah. Kalau mu tak reda dengan apa aku bagi, mu akan pusing atas dunia berkeliling macam ke hatu kata Allah. Macam hatu keliling, tak tahu ke benda. Keliling macam wajili dok duduk keliling dunia. Patut kata Allah mu pusing timur ke barat sekalipun, fama wajatta illa ma qasamtuhu lah. Muda pusing atas dunia macam gatu kata Allah. Tapi mu akan temu melaik, tidak mu temu melainkan apa hak aku takdir juga. Ha sama. Ha Kalau kita redha dengan apa Tuhan takdir kata tu kata Allah, diri kita rehat, tubuh kita, hati kita tenang. Ha tubuh pun tenang. Rehat. Tapi kalau kita tak redha, dapat tu sama juga. Temu tu hak Tuhan takdir juga. Melainkan kita saja hok penat penat saja ha tu penat maka tak boleh lari dari takdir Allah jadi kita redha kita sabar batu bila kita sabar boleh pahala dah kita rugi eh tadi tak sabar ha tak boleh apa dah ha tak boleh dah nak undur semula tak dapat ha tak boleh jadi kena sabar di atas ujian yang Allah Taala bagi redha atas takdir Allah takdir Tuhan ni dia mari dulu ha tu takdir Allah ditentukan segala sesuatu sedia kali Allah tentu siap-siap ha, tentu siap-siap satu orang di zaman Nabi Sulaiman alaihi ha, salam disebut dalam kitab Daqa Ikul Akhbar satu orang ni malaikat maut dia pelik malaikat maut dia pelik sebab apa? sebab malaikat maut ni belum di nak cabut nyawa orang dia akan tengok di di apa? di Sidratul Muntaha ada pokok bidara di arah ni di bawah aras ada satu pokok daun bidara. Dia daun dia tu sama banyak dengan makhluk yang hidup. Bila jatuh satu daun nama fulan, nama orang ni, maka dia nak mati, tak lama dah nak mati. Maka malaikat maut pergi jenguk lah. Dia pergi tengok, oh orang ni nak mati ni. Minggu ni siapa mati? Maka dia tengok lah, takdir mati mana, sebab apa. Maka malaikat maut satu hari, dia pelik. Dia pelik sebab apa? Ha, dia ada, ada beberapa kisah dah. Satu dia pelik sebab ada orang tu dia mati di langit. Ha, pelik. Mati di langit. Hai, pelik ni. Kata malaikat siapa duduk langit? Malaikat mau pelik. Maka kesudahannya Allah Ta'ala ada satu hamba yang juruh. Baik. Juruh sangat. Maka Allah bagi pilihan. Allah bagi apa? doa. Nak minta apa? Dia kata wahai Allah, aku nak tengok malaikat hok jaga matahari. Ha tu dia kata. Maka naik ke langit tengok malaikat mati situ. Ha oh, kata malaikat patuk pun mati langit ada juga. Dah lah, Tu satu. Selagi dia tengok ada orang mati di tengah pada pasir. Pada pasir itu tak ada orang duduk. Malaikat orang tu pelik. Apa pula ni? Ha ni ajaib ni. Tiba-tiba di negeri Nabi Sulaiman dekat Palestin Nabi Sulaiman ni dia dia kawal jin kan jin uh, iblis ni khidmat ke dia maka orang pergi jumpa Nabi Sulaiman tanya wahai Nabi Allah nak tanya hamba mati bila ha dia tanya bila hamba mati Nabi Sulaiman tak berroyak asal akhirnya royak juga sebab uh, jin belum zaman Nabi Muhammad dia boleh naik ke langit tengok di luh mahfuz takdir manusia di luh mahfuz ada takdir Allah catat Alam catat di Luh Mahfuz Maka jin kita tengok Balik goyak ke Nabi Sulaiman Kawan ni mati hari ni Haa Kenaling lah dia mati hari ni Mati hari ni Maka dia pun minta Wahai Nabi Allah Sulaiman Amba nak Gila lagi tempat ada orang Dia takut mati kena bunuh ke Haa tu kena ropak dia orang Pecah rumah ke ha, Rumah terbakar ke Lepas tu dia kata Amba nak pergi duduk pada pasir seorang tak ada rumah tak ada kih rumah utuh ke pada pasir, nak mati kih apa pada pasir tak ada, mana kata jarang lah kalau, kalau di rumah ke apa, mungkin banyak, banyak banyak sebab boleh jadi utuh rumah ke, rumah terbakar ke orang langgar ke, orang bunuh ke dia pun minta wahai Nabi Sulaiman Kiring angin suruh hatta aku ni pergi kepada pasir tengah pada pasir maka Nabi Sulaiman pun aktor lah angin, pergi pada pasir siapa pada pasir, jumpa malaikat mau. malaikat mau kata, patut pun pelik sangat, Hak kata hari ni mati orang ni, dia